Terhibur. Mari. Kakak jawab mana beri lah. Kau pandang jawab mana? Bang. Nong iya. Iya. Anak pakai waterproof ya. Bawa kah ini kau menukar. Bawa kah ini menukar kau. Kawan aja itu berupa dia. Pun. Kali yang lihat pada lewat.
7 atau kereta betul. Buah. Harga. Allah pegang. Kawan. Dia ketuk mah.
Oke bro, kita udah balik tepi. Hari ini kita mancing di sini, kita cuma dapat ikan teri bro. Oke bro, sampai jumpa di spot selanjutnya. Sampai jumpa di Semoga.